Menikmati hidangan dalam pesawat saat berada lebih 30,000 kaki semestinya menjanjikan satu pengalaman yang menarik. Pelbagai menu disajikan syarikat penerbangan agar penumpang selesa sepanjang perjalanan. Berdiri teguh dalam industri makanan tanah air dan diiktiraf sebagai penyaji perkhidmatan catering syarikat penerbangan berstatus 100% halal terbesar dunia, Brahim Sats Food Services Sdn Bhd kekal utuh dalam menyediakan hidangan buat 35 syarikat penerbangan antarabangsa termasuk Qatar Airways, All Nippon Airways, ANA, Emirates dan Cathay Pacific Airways yang merupakan antara 10 syarikat penerbangan terbaik di dunia. 9 out of 10 airline in the world, we are the caterer. Number one is Singapore Airline, right? We are not yet caterer because they double cater from the base. Number two is Qatar. Number three is ANA. Number four is Emirates. Number five is JAL. All these is our customer. Beroperasi selama 24 jam seminggu, sebanyak 12,000 hingga 35,000 set makanan bagi lebih 250 penerbangan disediakan setiap hari di dapur ini. Brahim's menggunakan bahan mentah yang berkualiti dan dibasuh beberapa kali bagi memastikan produk yang dihasilkan mengikut piawaian dan sentiasa bersih untuk penumpang pesawat. Pelbagai variasi sajian mengikut keperluan dan permintaan pelanggan. Antaranya makanan barat, Asia, sajian vegetarian, makanan Cina dan diet khas para penumpang. Kaki tangan Brahim's tangkas dan penuh dedikasi dalam menyediakan sajian pencuci mulut, sarapan, buahan dan sayuran. Bagi memastikan kesegaran dan kualiti makanan terjamin, proses pendinginan makanan dilakukan bagi semua jenis menu sama ada masakan panas maupun sejuk dengan suhu antara sifar hingga 45 darjah Celsius. Proses ini dilakukan 4 jam sebelum penerbangan dan ia mampu mengekalkan suhu 10 darjah Celsius apabila ia berada di dalam pesawat. Hidangan nasi lemak tentunya paling banyak mendapat permintaan sekurang-kurangnya 6,000 unit sehari. Diikuti sajian berasaskan daging lembu dan kambing. So each airline got their own recipe. In fact, the menu itself, the component, what to put, the taste profile is all determined by Malaysia and by the customer, by the airline. So if I sell nasi lemak to Malaysia Airline, it is not the same nasi lemak I sell to Emirates. Of course, it's Emirates paying higher price. They know the quality they will get is better. It's a good quality. Selain makanan, Brahim's turut menyusun peralatan makanan syarikat penerbangan yang disertakan sekali di dalam troli makanan penerbangan bagi memudahkan pramugari mengedarkan makanan berserta perkakas itu di dalam pesawat. Troli makanan yang telah tersedia akan dimasukkan ke dalam lori khas dan dihantar ke pesawat untuk memastikan penumpang mendapat makanan yang berkualiti. Brahim's pada masa ini menghasilkan kira-kira 12,000 hidangan sehari selepas Malaysia Airlines tidak lagi menjadi pelanggan sejak 1 September 2023. Brahim's mempunyai dapur catering dalam penerbangan terbesar di negara ini dengan kapasiti maksimum untuk menghasilkan kira-kira 70,000 hidangan sehari.